Beberapa buah kilang di sekitar Taman Perindustrian Subang, Selangor diserbu siang tadi kerana tidak mematuhi prosedur operasi standard pelan pemulihan negara. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, kedegilan pihak kilang meneruskan operasi tanpa kebenaran meskipun dengan menggunakan tenaga kerja warga asing boleh meningkatkan ancaman penularan COVID-19. Itu yang kena pada mereka lebih kurang 400 orang yang kena. Kalau 400 orang yang kena COVID, jumlahnya masuk kepada angka negeri Selangor. Mereka bukan warga kita. Ini yang jadi masalah kita apabila mereka keluar weekend, keluar pergi ke supermarket, beli barang-barang, essential goods. Apa jadi? Dia boleh merebakkan penyakit ini. Sporadik, semua dalam masyarakat. Kita kena terima hakikatnya bahawa yang penting hari ini semua kena sacrifice. This is what I've been telling them kepada management tadi, sacrifice lah. Menurut Datuk Seri Hamzah, pihak pengurusan kilang terbabit mengakui seramai 90% daripada pekerjanya dijangkiti COVID-19 pada bulan Mac dan April lalu. Beliau ditemui selepas melakukan pemeriksaan di kilang pembuatan keluli di Taman Perindustrian Subang, Selangor siang tadi. Turut hadir Timbalan Ketua Polis Negara, Datuk Seri Mazlan Lazim. Di Batu Berendam, Melaka pula, 11 buah kilang dikekalkan kompaun kerana ingkar SOP Pelan Pemulihan Negara. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah ACP Afzaniza Ahmad berkata, sebahagian kompaun dikeluarkan sejak 1 Jun lalu, manakala yang terbaru membabitkan sebuah kilang elektronik. Kita juga ambil peluang ini untuk pihak polis menasihatkan para majikan supaya menentukan bahawa operasi kilang ataupun industri mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara serta melaporkan kepada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia sekiranya terdapat pekerja ataupun staf mereka dapati positif COVID ataupun mempunyai gejala-gejala untuk datang membuat pemeriksaan lanjutlah. Menurut ACP Afzaniza, kesemua kilang dikompaun masing-masing RM10,000 kerana beroperasi melebihi kapasiti 60% pekerja yang dibenarkan. Sebanyak 70 buah kilang dan asrama pekerja diperiksa. Jelasnya, sebanyak 150 kilang yang dikategorikan dalam pengeluaran barangan perlu beroperasi di Melaka Tengah ketika ini. Di Johor, sebuah kilang membuat komponen elektronik di kawasan perindustrian Senai dekat Kulai diarah tutup satu minggu dan kompaun RM10,000 selepas didapati melanggar prosedur operasi standard pelan pemulihan negara. Operasi diketuai Ketua Polis Daerah Kulai, Superintenden Tok Beng Yau. Pagi tadi kita dah keluarkan satu saman atau kompaun ke atas kilang elektronik yang beroperasi di kawasan Senai, di mana kilang itu didapati telah melanggari SOP yang dikeluarkan oleh MKN, iaitu tiada penjarakan sosial. Kita telah arahkan supaya dia ditutup dan buat semula dia punya penjarakan dia tu. Operasi disertai 73 pegawai dan anggota daripada pelbagai agensi.